negara saya berdemokrasi. Dan saya menyatakan dan menegaskan bahawa 8 tuntutan bersih 2 yang disokong rakyat harus ditunaikan dan dilaksanakan sebelum PRU 13. Seperti yang sedia maklum, telah diumumkan oleh Perdana Menteri pada 16 hari bulan Ogos tahun ini bahawa suatu Parliamentary Select Committee, PSC, akan dibubuhkan bertujuan bagi rencana atau dalam bahasa beliau sendiri bagi menambah baik sistem pilihan raya agar tidak timbul syak wasangka pada masa depan, masa hadapan. Namun, apa yang menjadi kerisauan? Nampaknya tidak ada kepastian bahawa saranan yang dibuat oleh PSC nanti akan diimplementasikan sebelum PRU ke-13. Saya tanya, apa gunanya mendirikan PSC sekiranya parlimen akan dibubarkan sebelum mereka selesaikan tugas mereka? PSC diberikan 6 bulan untuk menyelesaikan tugas mereka. Persoalan yang timbul, mampukah tugas mereka dilaksanakan dalam tempoh masa ini? Kami yakin dan percaya bahawa semua tuntutan bersih 2 memang boleh dilaksanakan dalam masa 3 hingga 6 bulan. Sekiranya kerajaan berhasrat mengadakan pilihan raya dalam masa yang terdekat, PSC haruslah menjalankan tugas mereka dengan lebih cepat. Sekali lagi, saya ingin menyatakan dengan tegas, 8 tuntutan bersih 2 perlu ditunaikan dengan segera. Marilah kita lihat bersama-sama jika ia boleh dilaksanakan dalam masa singkat atau tidak. Tuntutan pertama, bersihkan senarai undi. Boleh ia ditunaikan dalam masa singkat atau tidak? Boleh atau tidak? Boleh. Reformasi undi pun, boleh atau tidak? Boleh. Penggunaan dakwat kekal, boleh atau tidak? Boleh. 21 hari minimum tempoh berkempen, boleh atau tidak? Boleh. Akses yang bebas dan adil kepada media, boleh atau tidak? Menyingkirkan daripada senarai undi lebih daripada 60,000 nama yang didapati telah meninggal dunia. Tetapi seperti yang telah pun dikatakan oleh saya tadi, Bersih 2 merasakan perlunya SPR secara telur mendedahkan kepada rakyat siapa yang telah disingkirkan. Ini adalah bagi mengelak berlakunya syak wasangka. Selain daripada ini, ingin juga saya mengingatkan kepada semua agar menyemak senarai pengundi setiap minggu. Ini adalah bagi memastikan nama kita tidak tersingkir dari senarai dan masih berdaftar. Lagipun, saya menyuruh kepada rakyat yang belum mendaftar bila berbuat demikian dengan cepat mungkin. Dan rakyat yang telah mendaftar, datanglah beramai-ramai untuk mengundi pada pilihan raya. Ini adalah sama
Ladies and gentlemen, taking the Prime Minister's statement that the intention of setting up of the PSE is to improve the electoral system so that there are no more suspicions about it in the future, I believe three questions arise. First, why can't the government assure us or guarantee that the reforms will take place before the 13th general election? Second question, or is the government saying that they may hold the elections before the reforms, which means they don't care that there may be suspicion about the elections? Third question, if the reforms are not to take place before the 13th general election, why did they set up the PSE? Is it to give us an impression that they are doing something, but all the time knowing that it will never be done? To me, this is disrespectful to the Parliamentary Select Committee and to Parliament, under whose auspices the committee is set up. The government has two options. One, see the reforms through before the 13th general election and maintain their credibility. Or, two, don't see the reforms through and lose all credibility. The choice is clear to all of us. The 8th reform must take place before the 13th general election. Let me tell you, and I think you will all agree, we cannot go to the polls with the present electoral roll that the rakyat has no faith in. Dengan bulat suara.